Dari sini. Apa kegi tali? Kegi. Kegi. Ya. Ya. Tan. Tan. Bu. Ya. Di. Ya. Si. Di. Si. Yang. Yang. Iya. Ya, tadi katanya nih Intan. Nanti dulu tadi katanya. Kalau siang hari Intan ngapain aja? Iya. Bermain. Main. Terus? Terus ya. Main pelajaran. Kalau malam ngapain? Kalau malam tidur. Tidur. Belajar enggak? Belajar. Belajar malam. Terus tidur. Iya. Oke, ya udah, lanjut.